Aja naga mguhang sekyang naki konyak mguhang sekyang naki dan ya jani. Aja konyak mguhang kida sekyang naki dah. Ini batiam ramada aja. Ini ngau cang mak saya kebawa ngau rang ke, kaya kaya. Zuo bawa bu pegin tau lu lah aja ni. Nang, sebab kam di dalam minaram. Aja naga mempunyai kecam gu, masih kian nak kira medani. Pemi pegarahang. Naga Heritage Village Kisama Hornbill Festival. Om Rabe Banda. Aigena plan eh, kubertit sang lumakta, nim kam lumakta. Lepas itu, aja ni naga mereka heritage village kat sini, aja dah. So, mai dah ada zah. Jemnana puting di rasa benda.